Tidur yang cukup membuatkan Elle semangat untuk memulakan hari keesokannya. Bila jadual Elle padat, Elle selalunya bergerak sendiri. Hari Elle bermulalah dengan melawat kafe kesayangan Elle, seterusnya ke meeting, interview dan photoshoot. Sesekali berjumpa dengan peminat membuatkan Elle rasa dekat dan dihargai walaupun seharian bekerja. Bagi Elle, ada sesuatu yang Elle nantikan pada setiap penghujung hari, iaitu memanjakan kulit dengan Bogas Face Scrub dan Bogas Beauty Advanced Serum. Anda pula, bagaimana?